Ok, Assalamualaikum, Salam Sejahtera Selamat datang lagi ke channel saya Kita sambung soalan 21 Raja menunjukkan seorang budak lelaki Sedang menunggang basikal dengan halaju malar Constant Velocity Ok, apa soalan dia? Situasi ini menunjukkan Ok, apabila halaju malar Ok, apa yang sama Sama situasi dia dengan halaju malar Eh <tuh> hala la jumlah lah jumlah bermaksud daya yang diaplikasikan ke depan ataupun thrust adalah sama dengan daya yang diaplikasikan di belakang ataupun yang terhasil di belakang iaitu frictional force eh ha yakni thrust saya letak simbol T dan juga F untuk frictional force so kenapa objek ini bol boleh bergerak dengan halaju malar kerana t sama dengan ft sama dengan f okey uh, daya ke depan sama dengan daya ke belakang jadi yang paling tepat adalah d the forces are in equilibrium <coughs> Okay. 21 sorry eh terbatuk pula 22 rajah menunjukkan uh, graf f melawan X ha, Ni macam dalam bahagian satu pun macam dah ada kan So F melawan X Yang ni adalah graf bagi hukum Ohm ha, Apa itu hukum Ohm? Hukum Ohm menyatakan bahawa Semakin tinggi daya yang kita hasilkan Sekejap eh. Semakin besar daya yang kita aplikasikan Maka semakin besarlah compression yang terhasil pada objek kenyal ataupun uh, regangan yang terhasil pada objek kenyal juga bertambah. Okey. Dan kita dapati bahawa apabila kita plot F sebagai label di paksi Y dan kita ambil X sebagai label di paksi X, maka yang tinggal di sini adalah K dan merujuk kepada M iaitu kecerunan graf Uh, maka kecerunan graf Diwakili oleh nilai Pemalar spring F Sama dengan KX So pemalar spring lah uh, Kecerunannya Baik soalan tanya apa Apakah yang akan berlaku Kepada kecerunan graf Sekiranya spring P diganti Dengan satu spring yang lebih Tebal daripada Bahan yang sama okay, Bahan yang sama tapi lebih tebal Untuk Faktor ketebalan eh, Kalau kita tambah ketebalan Maka nilai K juga akan menjadi Besar okay? Dia menjadi stiffer Lebih kurang kenyal ha, Lebih keras eh? Lebih keras bermaksud Apabila nilai K lebih besar Maka nilai gradient atau Kecerunan juga akan bertambah Okey Jawapannya A Soalan seterusnya 23 Rajah melihatkan seorang pekerja Menolak sebuah kereta Seorang me, Melalui sebuah satah condong Ini ha, ada satah condong ha, inclined Incline plane Bahasa Inggeris Alright Tengok situasi dia Diberi Dua daya yang Dua daripada beberapa daya yang terlibat lah ha, Of course ada daya lain kan Yang tidak ditunjukkan dalam rajah ni Okay Jadinya diberi label WX adalah komponen berat Yang selari dengan SATA WY adalah komponen berat Yang berserenjang dengan SATA Satu parallel, satu perpendicular okay. <coughs> Jadinya kita nak uh, hubungkaitkan R Bersama-sama dengan WX dan WY Jadinya kat sini kita nak lukis semula lah kepada satu bentuk lukisan yang uh, 2D yang ni 3D kan mungkin kot 3D nampak uh, uh, tak apa ni tak jelas sikit lah. bagi saya saya suka lukis 2D lah kan saya akan lukis semula satah condong dia macam ni awak nampak tak eh? saya lukis nampak kan ok alright ni satah condong saya buat pandangan sisi eh Kemudian uh, saya akan lukis komponen uh, sorry objeknya ini objek sorry lah kalau saya ingat sikit, eh. Kemudian ni dia punya lantai lah. Alright. Now komponen berat dulu berat kita lukis dia 90 darjah ke bawah. Eh, memang semua komponen berat bertindak ke pusat bumi ya eh, ke bawah. Kemudian disebabkan oleh Trolley atau tire Tire wheelbarrow ini menye, Menyentuh permukaan condong Maka kita ada normal reaction Yang 90 darjah dengan 90 darjah dengan Permukaan condong tersebut ha, Nampak macam pelik sikit dekat situ kan Sebabnya saya nak ha, Saya satukan lah kat sini Bagi nampak dia tu Tak terapung kan Alright, selesai eh. Ni saya lukis semula sahaja lukisan ni. Sorry lah kalau lukisan saya tak berapa nak cantik tu. Tak apa nak kemas. Okay. So, saya lukis semula R dan juga W dalam keadaan seperti mana dalam rajah 14. Okay, sekarang kita nak resolve. Kita nak resolve apa bahasa Melayu? Uh, kita nak ceraikan kan? Ceraikan kepada komponen-komponennya. Okay, komponen berat ada dua lah seperti yang awak maklum. Ada WX ada wy satu komponen yang selari dengan satah condong satu lagi komponen yang berserendang berserenjang dengan satah condong uh, diberi dekat dalam uh, panduan ni kan wx adalah yang selari dengan satah so wx kalau dalam buku tengok sini ni wy eh okey uh, ni wy sini soalan bagi wy Uh, komponen berat yang berserenjang perpendicular dengan sata ha, dalam buku mungkin sikit beza lah saya dapati soalan ni dia beza sikit label dia tapi kita follow yang ni sebab soalan bagi yang ni kan kita follow lah Alright, setiap satah condong tu dia ada kecondongan dia dalam bentuk darjah ha, sudut lah kan sudut teta dia jadi teta ni adalah sama keadaan dia dengan teta di sini Tu. Uh, sebab tu buku yang ni WX eh? Komponen X uh, Tapi by the way, tak payah kita tengok dekat situ lah Sebab dah soalan dah bagi uh, Panduan dia di situ Maka kita follow sahaja panduannya nah, Kita nak compare Manakah betul menunjukkan hubungan antara R, w, X dan WY Ok So dekat sini yang paling tepat Adalah R Sama dengan WY lah Kenapa R sama dengan WY pelajar? kerana r dan wy uh, disebabkan sama nilainya maka dia tidak bergerak ke arah atas atau bergerak ke arah bawah dalam keadaan keseimbanganlah okey w yang lain-lain semua tak tepatlah r sama dengan wx tambah wy mana boleh ni komponen selari kan tak boleh nak kait dengan komponen berserenjang uh, r juga tak sama dengan wx mana boleh r sama dengan wx satu atas satu kiri tak boleh ataupun D lagi tak logik WX tolak WY WX tak boleh tolak WY sebab dia tidak segaris okay. ha, uh, jadinya jawapan paling sesuai paling tepat adalah AR sama dengan WY okay, komponen atas, komponen bawah selari, segaris ok, terus ke 24 ajar dekat sebuah tube U yang disambung pada sebuah silinder gas Okey, dia bagi nilai-nilai dia. Okey, kita note dekat sini bahawa uh, manometer ni menggunakan merkuri. So merkuri manometer eh dan diberi beza ketinggian antara dua turus merkuri adalah 12.5 cm. Ha, ni pelajar kena make sure awak highlight dan awak alert bahawa dia guna uh, cm di situ. Ha, menggunakan pakai sentimeter. Jadi kita proceed baca soalan dulu. Soalan tanya berapakah tekanan gas dalam silinder. Okey, dia suruh cari P gas. Ah, ha, tekanan gas. Alright, diberi ketumpatan merkuri, ini ketumpatan merkuri, kita label dulu ketumpatan rho. Okey, dan tekanan atmosfera, ini tekanan atmosfera. Simbolnya P ATM. Ha. Alright. Untuk soalan manometer Saya suka ajar dalam pasir-pasir saya tu Saya suka ajar awak establish idea dulu okay. Kalau level mukuri macam ni Bermaksud tekanan gas adalah Lebih besar daripada tekanan atmosfera sebab yang sedang bertindak di tiub terbuka ni adalah PATM yang berada di dalam bekas ni adalah P gas ok so kalau kita tengok situasi ni tekanan gas dengan tekanan atmosfera logiklah tekanan gas lebih besar dari tekanan atmosfera sebab tu turus udara di, di sebelah kiri turus merkuri di sebelah kiri lebih rendah dari sebelah kanan uh, sebab sini lebih kuat kan tekanan di sini lebih besar so dia duduk di bawah Okey, kita establish dah idea ni. Tekanan gas lebih besar dari tekanan atmosfera. Berapa besar? Ha, soalan seterusnya berapa besar? Soalan berapa besar tu menunjukkan bahawa kita kena tambah. Ha, berapa besar? Maksudnya kita kena tambah. Nak tambah berapa? Kita tambahkan dengan h. Nilai h adalah nilai 12.5 cm itu. Okey. So yang ni yang biasa soalan minta awak buatlah. Tapi pelajar, kita tengok tekanan atmosfera, bacaannya diberi dalam pascal. So ada kerja lebih sikit. Okey, uh, bacaan diberi dalam pascal. Maka kita perlu tukar bacaan tekanan yang bertindak pada ketinggian h itu terus ke dalam pascal. Ah, ha, yang ni kalau tengok pasir kan Banyak soalan yang direct Banyak yang macam kita tambah je kan 76 tambah 5 76 tambah 10 macam tu Tapi disebabkan oleh soalan bagi PATM dalam pascal Maka kita kena buat dalam unit pascal terus Ok saya tunjuk eh. So saya salin semula Tekanan gas adalah tekanan atmosfera Saya salin bacaan tekanan atmosfera Yang diberi oleh soalan 101 396. Okey, tambah. Okey, H ni kita nak tukar dia kepada mm tukar dalam unit pascal. So kita pakai formula rho g h. Ah ha, senang je rho g h. Rho ni apa? Density. Density merkuri 13600. Okey, g 9.81 darab dengan h 12 0.5 cm kita kena bahagi 100 Kalau awak tak nak bahagi 100 Awak boleh darab dengan 10 kuasa negatif 2 okay, Selesaikan pelan-pelan Sebelah kanan ni tambah dengan 101396 Dapatlah awak tekanan gas Yang bernilai 118 073 pascal. Okey, kita tengok senarai uh, jawapan, pilihan jawapan semuanya dalam standard form. Jadinya kita tukarlah dalam standard form. Okey, untuk tukar dalam standard form, semua nombor bulat berada di titik dia berada di belakang ya. Eh. So kita undur 1 2 3 4 5 sampai dekat 1.1. Ya, 1.18 Darat 10 kuasa Ok undur berapa tadi? 1, 2, 3, 4, 5 Kuasa 5 Undur ke kiri kuasa 5 Kuasa positif eh Baik jawapannya Bola B Ok next Soalan 26 Eh 25 Ok soalan ni Raja menunjukkan sebiji belon helium dalam sebuah bekas kaca yang bertutup ok balon helium eh alright bekas itu disambung kepada satu pump vacuum ok vacuum pump eh ada vacuum pump dekat bawah ni ok so vacuum pump ni buat apa menyedut partikel udara keluar daripada bekas so ni dalam bekas ni kan ada partikel udara <coughs> jadinya semua partikel udara disedut oleh vacuum pump Okey. So ada belon juga dalam bekas tersebut. Soalan tanya apakah yang akan berlaku kepada belon itu apabila udara dipam keluar? Okey, apa berlaku kepada belon itu? Alright. So <coughs> disebabkan partikel udara disedut keluar, so dalam keadaan itu menyebabkan bekas tu menjadi vacuum. Okey, vacuum ni tidak ada partikel udara eh. Maka Tekanan dalam bekas menjadi rendah. Tekanan dalam bekas menjadi rendah. Okey, tekanan dalam belon maintain, lah eh. maintain tekanan dia. Kita boleh bandingkan tekanan dalam belon adalah lebih besar daripada keadaan sekeliling dia. So tekanan besar dalam belon, tekanan rendah di luar belon. Jadi apa-apa yang berlaku adalah belon akan mengembang lah. Ha, belon akan inflate tekanan tinggi sentiasa menolak ke arah tekanan rendah. Kita tengok jawapan yang sesuai. Okay. <coughs> uh, jadi soalan 25 eh soalan 25 jawapannya adalah C si belon bergerak ke bawah. Betul ke belon bergerak ke bawah? Okey, jawapannya belon bergerak ke bawah. Sebab apa belon bergerak ke bawah? Karena belon menjadi lebih besar um, Oh dalam dalam kes ni Sebab tidak ada partikel udara Maka balon itu jatuh ke bawah ha, uh, Balon itu jatuh ke bawah Okey kenapa jatuh? Kerana helium adalah kurang tumpat Ketumpatan helium adalah Ketumpatan helium adalah lebih rendah dari ketumpatan udara Udara di sekeliling dia kan Jadinya bila udara di sekeliling sudah Disedut keluar Tak ada uh, By the way Tadi ketupatan helium Lebih rendah dari ketupatan udara Sebab tu dia terapung di atas Jadi bila udara dah tak ada Kita buang Semua udara Kita sedut keluar semua udara Maka helium jatuh Ke bawah Tinggal helium je kan uh, Tinggal helium je So jatuh ke bawah Okay So Dua puluh enam Dua puluh enam Rajam menunjukkan bahagian bagi sistem brek hidrolik sebuah kereta apabila daya F1 dikenakan ke atas omboh A. Kita tengok dulu ah, ha? highlight F1 dikenakan pada omboh A. Okay so omboh itu tersesat dengan D cm. Okey, betul lah tu. Bila kita tekan dengan daya F1, uh, omboh tu bergeraklah sejauh D. Itu ha, maksud masuk soalan eh. Okay, soalan tanya apa? Antara berikut yang manakah adalah betul untuk menerangkan mengapa X lebih kecil X lebih kecil daripada D okay, Tadi ada D kan Mana X nya ha, X nya kita label ni ha. Di sini So bila kita tekan F1 Force 1 maka force 2 juga terhasil Force 2 akan menolak omboh B Pada jarak X Tapi D bergerak jauh X bergerak sikit Okey okay. Apakah yang ditanya oleh soalan Kenapa X lebih kecil daripada D ha, Jawapannya adalah Walaupun jaraknya jauh Tapi isi padu minyak yang tersesar adalah sama ha, Jumlah fluid yang ditolak sentiasa sama ha, Betul lah tu sebab jumlah luas permukaan bagi omboh A lebih kecil Maka pergerakan dia lebih besar Kalau omboh B itu luas permukaannya lebih besar Maka pergerakannya lebih kecil Kalau kita nak tengok hubungan melalui formula eh A1 X1 Sama dengan A2 X2 Ok ha, So A1 merujuk kepada luas permukaan omboh A X1 adalah pergerakan omboh omboh A lah ha, ok so hubungan dia macam tu kalau luas permukaannya besar maka pergerakannya adalah kecil macam tu baik tapi jumlah isi padu minyak yang tersesat sentiasa sama yang lain-lain semua salah lah eh. Ha, contohnya daya sama Mana boleh daya tak sama okay. Daya sentiasa tak sama Isteri pada banyak hmm, Tersesat di B lebih kecil Mana boleh sebab dia sistem tertutup kan Enclosed system ha, Tak tepat lah Pressure sama ha, Kalau kita nak letak Sama pada jawapan B ni ha, Bukan force Tekanan Tekanan pada ombok A dan ombok B adalah sama Baru betul Right, alright Teruskan 27 menunjukkan dua biji bola pimpong yang serupa digantung pada tali yang sama panjang Okey. antara berikut uh, adalah keadaan bola pimpong ap apabila udara ditiup di antara kedua-dua udara ditiup di antara kedua-dua bola tersebut so tiup kat tengah-tengah ni ok so hukum dia kalau awak dah belajar eh Bila kita tiup udara in between the two balls pingpong balls ni kita applykan halaju fluid yang tinggi. Okey, kita mengaplikasikan, kita kita hasilkan halaju bendali tinggi. Kata mm, Benoli, apabila halaju bendali tinggi, maka tekanan di situ di kawasan itu menjadi rendah. So tekanan di antara dua bola pingpong itu, kawasan di antara dua bola pingpong itu Menjadi rendah Tekanan kat sini low So apa jadi Adalah Kawasan di sekitar ni Iaitu tekanan atmosfera Adalah lebih besar Apparently menjadi Kalau dibandingkan Menjadi lebih besar daripada Tekanan di antara dua bola pingpong tu So ingat tekanan tinggi Sentiasa menolak ke arah tekanan yang lebih rendah Ni tekanan tinggi Menolak ke arah kawasan yang lebih rendah Maka apa berlaku kepada bola pingpong tu Ditolak antara satu sama lain Ke arah satu sama lain lah Iaitu ke kawasan tekanan rendah PATM ni tolak bola tersebut ke kawasan tekanan rendah Apa jadi pada bola? Bola berada dalam keadaan B Okey, menghampiri satu sama lain lah Mendekati satu sama lain seterusnya 28 dah masuk elektrik dah rajah menunjukkan satu litar elektrik okey kita tengok dulu litar elektrik dia ada apa okey apa komponen yang ada ada konduktor wire voltmeter okey voltmeter duduk dekat konduktor okey yang ni clue besar eh. voltmeter disambung pada konduktor okey bagi yang belum tahu, kalau voltmeter itu disambung pada konduktor maka ini adalah hukum ohm uh, direct eh? memang ohm's law ini adalah ohm's law untuk verify ohm's law kita tengok pula graf dia graf dia bermula di origin uh, ni confirm ohm's law V equals to I R uh, kenapa saya boleh tulis macam tu uh, siapa yang tengok pasir saya banyak dah boleh detect kan V ni dilabel pada paksi Y. Okey, kemudian I dilabel pada paksi X. Yang ni I dilabel pada paksi X. Okey, makanya R ni adalah M Y equals to M X plus C. C nya sama dengan kosong. Kita boleh conclude bahawa kecerunan graf ini adalah nilai gradient. Eh, nilai gradient itu adalah mewakili nilai rintangan ha, nilai rintangan lita rintangan lita apa rintangan dawai konduktor sorry rintangan dawai konduktor okey apakah hukum fizik ha, kat sini terus dapat jawapan dah kan hukum ohm 29 sebuah pembakar roti elemen pemanas dalam pembakar roti itu masih akan haba okey dalam ni kita kenakan ke electricity elemen pemanas ni jadi panas roti itu terkena pada haba dan boleh masaklah uh, untuk bakar roti tu antara pengubah suaian berikut yang manakah akan membakar roti dengan cepat membakar roti dengan cepat dan tidak terhangus tidak terlebih hangus okey kita baca soalan ni eh kita baca pilihan jawapan dia dengan dengan uh, berhati-hatilah eh okey so gunakan wayar konstanten sebagai wayar elemen pemanas. Okey, diameter kecil. Okey, ni confirm lah diameter kecil. Ada termostat betul, nanti suhu terlebih kita tak tahu termostat ni untuk kawal suhu yang kita nak. Okey, bilangan gegelung elemen pemanas banyak betul. Okey, lagi banyak lagi banyaklah haba. Okey, sekarang ni guna apa? Elemen pemanas ni tak diberitahu eh asalnya guna apa? Ha, tapi kalau ikutkan di sini a uh, bagi 29 eh 29 hmm jawapannya kita tak guna constantan wire eh, sebab nilai konstant nilai rintangan constantan wire adalah rendah ha, bila rintangan rendah nilai haba yang dihasilkan juga kecil ha jadi yang sesuai bagi soalan ni adalah C okey ha, Kalau nak guna Guna mm, Tungsten ha, Guna tungsten Tungsten rintangannya tinggi haba yang dihasilkan Besar Alright 30 Itu elektrik Terdiri daripada Dua sel kering 1.5 volt Ok saya tulis ni Yang ni dia punya EMF 1.5 volt yang serupa sebiji mentol dan ammeter setiap satu sel kering mempunyai rintangan dalam okey yang ni Nilai R kecil untuk setiap bateri dan mentol mempunyai rintangan 2.5 ini R besar untuk mentol. Okey, soalan tanya apa? Hitung arus yang mengalir dalam litar itu. Okey, bagi soalan yang melibatkan EMF, uh, saya saya suka untuk awak mulakan dengan formula EMF sama dengan I. Okey, kemudian ada R besar tambah R kecil ha, Dia asal daripada formula E equals to V besar tambah V kecil kan V besar sama dengan I darah R besar V kecil sama dengan I besar darah R kecil ha, Ni saya expand dia kan uh, Sorry, saya factorize dia Betul lah, saya factorize dia Alright. So, kita ganti lah kat sini Cumanya, pelajar kena alert Yang bateri digunakan sekarang ni Adalah dua biji bateri Dalam keadaan selari Eh sorry Dalam keadaan sesiri Bila sesiri Kita tambahkan 1.5 Tambah 1.5 EMF kan dalam keadaan series Kita tambah Ok kemudian arus kita nak cari Kemudian R besar 2.5 Kemudian R kecil 0.5 Ok, 0.5 untuk setiap bateri. Jadi, samalah juga sifat dia. Untuk internal resistance dalam keadaan siri, kita tambah. So, 0.5 tambah 0.5 dapat 1.0. Ok, selesaikan matematik mudah tu. Ok, insyaAllah awak dapat jawapan 0.86 ampere. And that give you answer B. Okey, macam biasa lah Macam saya kata Kalau awak nak buat pengiraan dulu Tak nak tengok jawapan lagi Awak pause dulu eh Masa saya tengah duduk sembang tu Awak pause lah dulu Kira Lepas tu tengok Sama tak dengan jawapannya uh, Alright 31 Menunjukkan konduktor pembawa arus P Diletakkan dalam medan magnet Yang manakah berikut Menunjukkan arah daya yang betul Yang ni kita pakai flaming left eh. Saya tak boleh nak tunjuk lah kan Flaming left Nanti boleh rujuk saya Atau boleh rujuk cikgu awak So kita aplikasikan Fleming left hand rule Kenapa kita pakai left Sebab arus sudah ada dalam tu Sudah ada dalam soalan ha, kita bukan cari arus aruhan Arus tu memang sudah dibekalkan So yang ni soalan motor Motor Bukan generator Ok motor kita pakai flaming left So kita aplikasikan jari hantu awak tu Jari tengah awak adalah current kemudian pusing ke arah kanan pastikan jari telunjuk awak menghadap kanan menghadap surf so dapati bahawa arah ibu jari awak adalah dari uh, dalam keadaan ke arah y dan itu menunjukkan arah force ah ha? ibu jari awak adalah force okey 32 magnet bomb digerakkan mendekati satu solenoid Okey, yang ni hukum uh, bukan Faraday, hukum lens. Okey, lens law. Alright. So galvanometer ni nanti dia terpesong eh, terpesong sebabnya ada arus aruhan yang terhasil. Okey, tindakan manakah akan menambah pesongan jarum galvanometer? Menambah eh maksudnya. Eh, kita highlight dulu maksudnya kita nak arus aruhan yang lebih besar kita nak hasilkan induced current arus aruhan yang lebih besar macam mana cara kita nak menambah nilai arus aruhan um, antara lainnya kita kita boleh uh, membawa magnet tu dalam keadaan yang lebih laju ataupun menambahkan bilangan lilitan ataupun menggunakan magnet yang lebih kuat ha uh, tu antara lainnya kan tiga faktor dia tu yang boleh terfikir. Alright, 32. Kalau kita tengok pilihan jawapan yang paling tepat adalah di menambah bilangan magnet. Ha, boleh juga kita tambah bilangan magnet ataupun kita pakai use stronger magnet. Kenapa menambah bilangan magnet dengan use stronger magnet ni boleh menambahkan arus aruhan? Because stronger magnet and More number of magnet will have more magnetic field Dia akan ada banyak magnetic field kan <coughs> Magnetic field dia lebih banyak-banyak Lebih rapat-rapat Jadinya pemotongan berlaku dengan lebih banyak More number of cutting Of magnetic field Menambah jumlah pemotongan medan magnet Jadi arus-aruhan pun akan turut bertambah Okey, 33. Transformer digunakan untuk menyalakan sebiji mentol. Okey, daripada sini kita kena identify bahawa sini output. Sebab tu kita letak mentol sini input. Kenapa nak tahu input output? Sebab kita nak tahu di sini adalah primary, di sini adalah secondary coil. Macam tu. <tuh> Nanti senang awak nak masuk dalam formula. Alright. Jika bilangan lilitan pada gegelung prima adalah 1000 lilitan Bilangan lilitan adalah N Prima adalah P okay. Berapakah li bilangan lilitan pada gegelung sekunda? Bilangan lilitan pada gegelung sekunda Tak tahu okay. Berdasarkan soalan 33 ini Kita akan pakai formula untuk uh, Transformer lah NS bahagi dengan NP sama dengan VS bahagi dengan VP. Okey, NS kita nak cari NP 1000 VS kita VS nah, ni S kan? V kita 6. Kemudian VP P Ok ni V kita 240 Allah mudah Ok 6 bahagi 240 Darab 1000 soalan 33, jawapan sepatut awak dapat 25 ya. 25 jumlah lilitan. 25 lilitan C. Okey, 34. Berapakah tenaga kinetik bagi suatu elektron yang dipecut dalam tiub vakum apabila beza keupayaan? Beza keupayaan V ya. Eh? Merentasi katod dan anod adalah 4 kV. Beza keupayaan adalah V besar kecas okay, satu elektron ni yang ni adalah simbolnya e okey untuk cari tenaga kinetik elektron kita boleh pakai dua formula kalau kita tahu laju jisim elektron dan juga laju kine, eh, laju elektron tersebut kita boleh pakai formula ni masalahnya kita tak tahu kita tak ada maklumat v kita tidak ada maklumat v okey so alternatifnya kita boleh pakai e kecil darab v besar Okay, charge elektron darab dengan potential difference. Okay, kita pakai yang tu lah. E 1.6 darab 10 kuasa negatif 19. Kemudian V adalah 4 kV. 4 kV is 4,000. Ha, jangan lupa darab dengan 1,000 pula. 4 kilo kan? So, 34 kita dapat 6.4 darab 10 kuasa negatif 16 Jul Okey Dadu jawapannya D Okey Seterusnya 35 Menjadikan satu simbol mewakili Alright <coughs> Ini ni simple lah eh Ni lah simbol diod Simbol diod Direct je lah 36 Dua perintang Ini Ni perintang yang boleh ubah eh Perintang yang berubah mengikut keadaan sekeliling Ini namanya LDR light dependent resistor sebab apa kita ada logo cahaya kat situ okey yang ni HDR heat Allah heat dependent resistor ataupun dalam buku banyak juga guna termistor termistor hmm Okey, dia bukan macam fit resistor eh. Fit resistor kalau awak beli 5 ohm sampai sudah lah, 5 ohm kan. Ha, yang ni dia boleh berubah. Macam LDR dia berubah dengan keamatan cahaya, HDR dia berubah dengan suhu sekeliling. Ah, ha, yang manakah benar? Boleh pause dulu eh. Boleh pause dulu. Uh, ha, jawapan 36 tu adalah C. Okey. Ah ha, okay. nilai R bagi LDR, LDR ni kalau dalam keadaan cerah eh, B-R-I-G-H-T bright Ada R kat sini Rintangan dia rendah Dalam keadaan dark R dia duduk dekat nombor 3 Rintangan tinggi ha, Saya ingat macam tu Untuk dalam keadaan bright dia rendah Untuk termister Dalam keadaan panas Rintangan dia drop ha, Dia tak macam konduktor So rintangan dia drop So yang sesuai kat situ adalah C lah Ok Nilai rintangan rendah apabila keamatan tinggi, nilai uh, rintangan rendah apabila suhu tinggi. C yang paling tepat. Alright, 37. Like Tambahkan video sat. Berhabis. <coughs>